بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد wa ala alihi wa ashabihi wa attabi'in wa man tabi'ahum bi ila yaumiddin a'udzu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun amma ba'd yang berusaha tuan haji ahmad nazri muhammad yusuf selaku penerbit rancangan tafsir al-quran dan seterusnya sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan, para pendengar yang dimuliakan pada hari ini, kita akan menyambung kembali rancangan tafsir Al-Quran bagi siri ke-41. Insya-Allah, pada kali ini kita akan menyambung perbincangan mengenai pentafsiran ayat ke-43 surah Al-Anfal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. Ingatlah wahai Muhammad ketika Allah memperlihatkan mereka kepadamu dalam mimpimu sedikit bilangannya dan kalaulah ia perlihatkan mereka kepadamu ramai bilangannya tentulah kamu akan berasa gerun dan tentulah kamu akan berbantah-bantahan dalam urusan perang itu akan tetapi Allah telah menyelamatkan kamu sesungguhnya Allah Maha mengetahui akan segala isi hati yang ada di dalam dada. Sina pendengar yang dimuliakan, Profesor Dr. Muhammad Quraish Shihab melalui kitabnya Tafsir Al-Misbah mentafsirkan ayat 43 ini berkenaan sebuah mimpi yang telah Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang menunjukkan bilangan tentera kaum Quraisy lebih sedikit dan lebih berbanding tentera kaum Muslimin. Sebelum peperangan Badar, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan mimpi itu kepada tentera kaum muslimin sebagai rangsangan semangat buat mereka memerangi kaum musyrikin. Seandainya ketika itu diperlihatkan mimpi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa bilangan tentera musyrikin lebih banyak berbanding tentera muslimin, maka mereka pasti akan berselisih dan bersengketa terhadap perkara yang bersangkut paut dengan peperangan sehingga menyebabkan tentera muslimin ketika itu menjadi lemah namun Allah Subhanahu wa taala telah menyelamatkan mereka daripada situasi itu dengan memperlihatkan mimpi bilangan kaum muslimin lebih sedikit daripada bilangan muslimin mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Secara zahirnya kelihatan berbeza dengan situasi sebenar peperangan Badar yang mempunyai bilangan tentera musyrikin lebih ramai berbanding tentera muslimin namun ia tidak boleh dinilai sebagai bertentangan kerana mimpi tidak akan selalu sama dengan realiti. Kerana itu wujudnya istilah ta'bir, ambe, ta'bir ar-ra'yi iaitu pentafsiran dan penyingkapan makna mimpi. Dalam konteks apa yang dilihat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, takbirnya adalah bahawa pasukan musyrikin itu lemah dan tidak kuat. Huraian al-Quran tentang mimpi yang dialami oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bertujuan membuktikan bahawa ke kemenangan yang diperoleh dalam perang Badar benar-benar dirancang dan diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedemikian rupa, manusia hanyalah alat bagi kemenangan itu dan bukanlah mereka yang memenangkan peperangan tersebut melainkan Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam membahaskan kalimah yurikahum, Profesor Dr. Muhammad Qureshihab menyatakan bahawa ungkapan ini adalah kata kerja mudarik iaitu kata kerja untuk masa kini. Sedangkan ketika ayat ini diturun, mimpi tersebut telah pun berlalu dan seharusnya menggunakan kata kerja madhi, iaitu kata kerja yang telah lalu. Tetapi ayat ini sengaja dihadirkan dalam bentuk tersebut seakan-akan memberi gambaran kepada para pendengarnya yang ia sedang terjadi. Sekalipun menggambarkan betapa indah dan berkesan mimpi itu di hati Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan pasukan Muslimin ketika itu. Sidang pendengar yang dirahmati Allah di dalam kitab Tafsir Al Azhar yang dikarang oleh Hamka menyatakan bahawa ahli tafsir mengatakan mimpi yang dialami oleh Rasulullah Sallam itu adalah mimpi yang benar. Hal ini kerana ruh Rasulullah SAW adalah ruh yang benar. Oleh itu, sebanyak mana pun musuh yang dihadapi, mereka itu tetap sedikit dan bilangannya kecil berbanding ruh baginda sallallahu alaihi wasallam bahkan keyakinan yang ada di dalam jiwa baginda sallallahu alaihi wasallam dan kekuatan iman kaum muslimin itu lebih besar berbanding bilangan kaum muslimin kerana kaum musyrikin itu tidak jelas apa yang diperjuang dan mereka menjadi sedikit apabila berhadapan dengan kaum muslimin yang bersedia mati untuk Tuhannya. Menurut Tengku Muhammad Hasbi As-Siddiqi di dalam kitabnya Tafsir An-Nur, Allah Subhanahu Wa Ta'ala mendengar apa yang bergelora di dalam dada para sahabat Rasulullah Sallam. Mereka perlu turun ke medan perang. Lalu Allah memperlihatkan mimpi kepada baginda sallallahu alaihi wasallam bahawa bilangan kaum musyrikin itu hanya sedikit sehingga timbul keberanian dalam hati mereka untuk memerangi musuh. Seandainya Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan dalam mimpi itu jumlah sebenar kaum musyrikin, tentulah para sahabat akan takut dan tidak berani menghadapi musuh. Bahkan boleh wujud pertengkaran di antara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam namun Allah Subhanahu wa taala menghilangkan ketakutan itu dan menghapuskan segala sengketa sesama mereka. Sinar pendengar yang dimuliakan, demikianlah tafsir bagi ayat ke-43 surah Al-Anfal menurut pentafsiran oleh para ulama. Ayat ke-43 surah Al-Anfal ini menjelaskan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bermimpi berkenaan suasana bilangan tentera pihak lawan semasa peperangan badar yang lebih sedikit berbanding umat Islam. Mimpi tersebut telah memberikan keyakinan dan semangat kepada tentera muslimin untuk berjuang menentang musuh. Tuan-tuan, puan-puan, sinar pendengar yang dimuliakan oleh Allah, mimpi ini wujud bukan hanya sekadar sesuatu yang berada di bawah sedar. Bukan disebabkan sesuatu yang segar dalam ingatan di saat ingin melelapkan mata. Bahkan juga semata-mata disebabkan daripada keadaan yang dialami oleh seseorang di saat tidurnya. Tetapi mimpi itu ada tiga jenis. Seperti mana di dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal ar-ru'ya salasun fa min Allah wa hadithun nafsi wa takhwifun min ash-shaytan maksudnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda mimpi ada tiga jenis iaitu khabar gembira dari Allah, mimpi yang disebabkan dari keadaan kejiwaan dan rasa takut yang ditimbulkan oleh syaitan untuk menakut-nakutkan. Hadis riwayat Ibn Majah. Al-Quran memberi istilah ru'ya yang bermaksud mimpi yang benar dan bersumber daripada Allah Subhanahu Wa Taala terdapat beberapa ayat di dalam Al-Quran yang mengesahkan tentang mimpi yang benar ini. Pertama, Nabi Ibrahim AS yang bermimpi menyembelih anaknya di dalam surah as saffat ayat yang ke-102. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah min as-sabirin maka ketika anaknya itu sampai ke peringkat umur yang membolehkan dia berusaha bersama-sama dengannya nabi ibrahim berkata wahai anak kesayanganku sesungguhnya aku melihat dalam mimpi bahawa aku akan menyembelihmu maka fikirkanlah apa pendapatmu Anaknya menjawab, Wahai ayah, jadikanlah apa yang diperintahkan kepadamu. Insya Allah ayah akan mendapat daku dari orang yang sabar. Yang kedua, Nabi Yusuf yang melihat sebelas bintang matahari dan bulan sujud kepadanya. Di dalam surah Yusuf ayat yang keempat إذ قال يا أبت إني رأيت أحد عشر إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين Ingatlah peristiwa ketika Nabi Yusuf Salam berkata kepada bapanya Wahai Tuhanku sesungguhnya aku mimpi melihat sebelas bintang dan matahari serta bulan Aku melihat mereka tunduk memberi hormat kepadaku. Ketiga, penguasa Mesir melihat tujuh ekor lembu betina yang gemuk-gemuk dimakan oleh tujuh ekor lembu betina yang kurus-kurus di dalam surah Yusuf ayat ke-43. Wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin siman ya'kulna ya'kulna sab'ul ijaba. Ya'kul nasab'un ijabun wa sab'un sumbulatin khudrin wa ukhara ya bisat. Ya ayyuhal mal'u aftuni fi ya in kuntum li'ru'ya ta'burun. Dan pada suatu hari, Raja Mesir berkata, Sesungguhnya aku mimpi melihat tujuh ekor lembu yang gemuk dimakan oleh tujuh ekor lembu yang kurus. Dan aku melihat tujuh tangkai biji-bijian yang hijau dan tujuh tangkai lagi yang kering. Wahai ketua-ketua kaum yang hadir, terangkanlah kepadaku tentang mimpiku kalau kamu orang yang pandai menafsirkan mimpi. Sini pendengar yang dimuliakan antara pengajaran yang boleh kita ambil daripada tafsir ayat ke-43 surah Al-Anfal ini ialah pertama, sebagai umat Islam, kita hendaklah mempunyai keteguhan iman dan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala saat berhadapan dengan musuh kerana hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja pembantu dalam apa jua keadaan. Kedua, para sahabat, para pejuang Islam wajib meyakini segala ucapan perbuatan dan pengakuan Rasulullah SAW kerana baginda adalah utusan yang dekat hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana mimpi baginda telah memberi motivasi besar kepada umat Islam dalam peperangan Badar sehingga berjaya menegakkan kalimah Allah Subhanahu Wa Taala sedemikian juga pejuang Islam pada masa kini perlu meyakini setiap masa perbuatan dan pengakuan yang ditinggalkan kepada kita iaitu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, sekian saja rancangan tafsir al-Quran pada hari ini. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan ilmu. Insya-Allah, mudah-mudahan kita akan bertemu lagi pada siri rancangan tafsir al-Quran yang akan datang. Wabillahi taufik wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh